Okey, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat pagi. Selamat pagi ya. Selamat pagi-pagi, selamat pagi. Ini special sikit. Special sikit lah. Kalau nak tahu aku lah ni duk gila main IB. Ini kami di Perak. Di Perak sama sahabat aku, Ipan. Nak try satu spot ni. Dulu spot ni belum main. Sini orang Perak tak main sangat lah IB kalau kawasan sini. Mereka banyak main jeram. Tapi jeram next episode, next video lah. Ini video ni kita main PB. Lama tak casting aku. Kita main casting ni. Ok, kami dah sampai spot utama. Spot utama, spot ni je lah. Tak sih tak besar pun lah. Tapi tak, tak. Sini pasti ada. Boleh nampak untuk makan tu. Ada depan ni, depan tombok ni kan. So, depan tak besar pun lah. Tapi ada barang. Tapi berhujung tu lah. Lalu kami lembis sini ada. Aku ngipas. Jom kita set up. Ini buat IB ni. IB terbuka dalam. Tara, lantar apa dah? Boot lantar bos. Tepam. Tempat turun pun dah dah. Tolak masuk, okey. Ha, jom lah, saya tak. Hei, rasa berdebak lah, lama tak main PB. Duk gila main. Alah, aku nak baling dekat sana. Ui. Ui. First. Alah, lucu. Depan ni yang gila. Kacau tu David. Oh kacau, aku tak lagi ni. Aku dah agak dah Ipan. Ada sebab main aku ketak tu ni. Jarang-jarang aku nak mancing, aku excited sini. Aku cakap ke Ipan, tak payah turun ni ya. Saya try pukul depan ni tengok dulu. Kalau ngam dah kurang ikan, kita turun lah. Jadi tapi ada frenzy kat sini jadi. Tu tu ada lagi, dia ada lagi, dia ada lagi kat layak. Memang layak pun tak kalau ayak macam bang. Allah kembali depan tu lah. 1, 2, 3, go. Penuh, penuh. Yes, yes, yes. Oh, yes. First guy, Ipan. Allah bangkut. Tarik keluar sama eh. First cast. First cast of the day. Rod. Destroyer. Devilcraft. Dengan reel. Blood Thorn. Memang ampuh lah. Setakat hukak keluar samai tu tak ada hal lah. Tu jalan nak pesan. Lip grip pun tak buruk. Elok. Ah, tu dia. Grip yang sangat ganas dan cun. On road. Major craft artist. Arm destroyer. Dengan block thorn. Dan dengan mantap pump keluar samai pun tak ada hal. Next. Ah. Eat boss. Oi, tak kena. Oi. Oh. Just, just. Oh, mantap, mantap. Saya mantap, saya mantap, saya mantap, saya mantap. Saya mantap, dia tekan, dia tekan, dia tekan. Dia tekan, saya mantap. Oi, saya mantap, saya mantap. Pak keluar, pak keluar. Oi. Guys, saya mantap, guys. Saya mantap, saya mantap, saya mantap. Oi, oi. Oh, pakai rock ni sedap. Dia punya band, merembuk. Oi, oi. Oh. Oh, palm like a man, boss. Good size. Pan. Rod ni kiranya aku first try test. Tempat bersamai, kalau hampir tengok tempat bersamai macam ni. Rod One Piece sangat berguna bila main tempat samai ni. Kita berjaya palm seekor good size lah. Fighter. Kena dengan set UL. Memang sedap lah. Reel dengan rod berjaya. Reel arms destroyer dengan blood thorn. Berjaya menaikkan PB size yang agak sedap main tempat samai. Kena size ni dekat area samai, memang memang sedap lah, senang kata, sedap. Ok, kita release sebab dia ada lagi main, banyak, PB tengah banyak. Memang guna pakai rod One Piece je ni, pan tempat samai. Ok, kita release balik. Thank you Fish for the good fight. Fight yang sangat seronok, ikan yang cantik, warna gelap sikit lah. Macam tumpuh minyak, tapi terima kasih for good fish. And now head held to the sky. Habis sesi panas badan kat Dan Bay, ingat nak mancing sat-sat tapi aduh karan. Gasak, jom kita setting turun IB. Hantar dia, kita setting kat bawah ni, tarik turun.
lah dalam macam ni. Tapi tadi ambil gasak tu. Minum tak payah, minum karau kan. Nak retrieve pun boleh. Tak. Ui. Udah gue bilang. Aku biar aku. Sini, udah sini. Udah gue bilang. Mana jadi? Jom, layan dulu. Bahan tadi, bahan. Loose drag. Dah loose dah ni. Oh, good size boss. Enjoy view guys. Mantap. Eh, bergerak bot, bergerak bot. Bot bergerak. Sok. Besar guys. 3 kilo, 3 kilo. Mantap Pak Abu. Sabar clock game. Mau ah. Dia mau ya. Aku biar kan. Ha tengok. Aku biar gila. Aku biar aku. Okay. Sebabnya rod ni sekali lagi berjaya. Dia tak boleh sampai. Tapi yang ni macam nice size juga. So yang agak cantik ya. So agak cantik. Haa dia dah. So macam ni no. So tak macam biasa. Arm destroyer. Arm destroyer. One piece eh. One piece. Rod 26LB. Reel 3kg drag. Block ton. Padu deck dia caya. Function. Dan ni kita buka hook. Kita lepas dia balik ya. Cantik.